Hai, saya Jeremy. Saya akan menunjukkan bagaimana Anda boleh menukarkan kata laluan Anda. Klik pada menu Frog Head di Frog Bar dan pilih Preference. Klik pada Change Password. Dan seterusnya, klik pada butang Change Password. Masukkan kata laluan lama diikuti dengan kata laluan baru Anda. Sekiranya Anda tidak mengingati kata laluan lama, hubungi pentadbir Frog sekolah Anda. Klik pada Save untuk menukarkan kata laluan. Untuk maklumat lanjut, sila layari Frog Community Site.